Macam mana, Jah? Macam mana? Cakap Cina, cakap Cina. Cina. Ja, macam mana? Kau orang window. Nyanyi! Kau kacau PA aku kan? Tak. Imam yang ajar saya. Dia lah sifu saya. Ja! Kau jahat eh? Si kacau. 3, 2, 1! Sian je. Jaja! Ja! Cakap macam mana? Cut, cut, cut! Cut, cut, cut. 3, 2, 1! 3, 2, 1! Tu konti je. Hi!